Persatuan Eropah disaran wujudkan sijil vaksin COVID-19 seragam bagi negara anggota. Langkah ini diharap dapat membantu hidupkan semula sektor industri pelancongan yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Pembunuhan kejam kolumnis Washington Jamal Khashoggi akan diperincikan dalam laporan yang dikeluarkan Amerika Syarikat. Ia secara tidak langsung akan mengaitkan putera mahkota Arab Saudi, Putera Mohammad Salman, dengan pembunuhan itu. Syarikat farmasutikal Pfizer beri jaminan teknologinya kini sedia membangunkan vaksin untuk varian baru COVID-19. Jaminan itu diberikan ketika sidang maya dengan pemimpin Kesatuan Eropah. Ikuti saluran 501 dan esraawani.com untuk laporan lanjut.